Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Alhamdulillah, hari ini kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi FB Live bersama saya Dr. Nurul Yakin Muhammad Isa, pakar perunding perubatan dan paru-paru daripada Sunway Medical Center Velocity. Jadi hari ini saya ingin kongsikan mengenai topik batuk berpanjangan. Apa yang perlu anda tahu. Jadi semalam ataupun 2 hari lepas saya baru share mengenai topik batuk berpanjangan di mana saya telah sharekan kisah seorang wanita yang berusia 30-an seorang accountant yang telah menghidap batuk selama setahun tetapi beliau menyangka bahawa batuknya itu adalah kerana masalah resdung ataupun sinusnya tetapi sebenarnya setelah kita membuat pemeriksaan rupa-rupanya batuk beliau itu adalah berpunca daripada penyakit TB Okey, baiklah. Sebelum kita teruskan, boleh saya dapatkan komen daripada netizen sama ada suara saya jelas ataupun tidak dan mungkin saya boleh minta bantuan para netizen untuk sharekan sesi FB Live kita hari ini dengan rakan-rakan anda supaya mereka pun boleh dapat info dan maklumat mengenai penyakit masalah batuk berpanjangan. Saya mohon maaf kerana tetamu dengan kita yang sepatutnya bersama-sama kita pada hari ini tidak dapat bersama kerana terdapat sedikit masalah teknikal. InsyaAllah beliau akan bersama kita pada tarikh yang saya akan kongsikan kemudian. Jadi baiklah, bercakap mengenai batuk berpanjangan berbalik kepada kisah wanita accountant berusia awal 30-an yang saya sharekan beberapa hari yang lepas mendapat lebih 100 lebih share dan lebih 200 lebih likes bermaksud ramai sebenarnya orang yang menghidap masalah batuk berpanjangan tetapi mereka merasakan bahawa batuk berpanjangan itu adalah sesuatu perkara yang biasa yang tidak berbahaya Jadi di sini saya ingin jelaskan dengan lebih detail sebenarnya definisi batuk berpanjangan ialah apabila seseorang itu batuk lebih daripada 8 minggu ataupun lebih Untuk kanak-kanak batuk berpanjangan itu dikira sebagai berpanjangan sekiranya batuknya lebih daripada 4 minggu ataupun lebih Tetapi sebenarnya ketika anda menghadapi masalah batuk lebih daripada 2 minggu anda sudah perlu mula merasa risau. Kenapa anda mengalami batuk tersebut? Jadi bila bercakap mengenai masalah batuk berpanjangan kita boleh bahagikan kepada batuk berpanjangan yang tidak begitu serius dan batuk berpanjangan yang serius. Okey. Jadi yang paling penting ialah kita perlu kenal pasti batuk kita ini adalah puncanya serius ataupun puncanya tidak serius Apabila kita mengatakan mengenai punca serius kita mengatakan bahawa sama ada batuk berpanjangan ini adakah berpunca daripada kanser paru-paru ataupun TB. Ini adalah dua punca batuk berpanjangan yang serius. Kenapa saya kata dua perkara ini serius? Ialah kerana kanser boleh membawa maut sekiranya tidak dikesan dengan awal dan TB juga boleh membawa maut jika tidak dirawat dengan baik. Okay, hi Francis, thank you for joining us. Okey, baiklah. Jadi itu yang saya tekankan di sini, di mana kita perlu memastikan bahawa batuk kita ini adalah jenis yang bahaya, yang serius ataupun tidak serius Okey. Waalaikumsalam Nadia. Terima kasih kerana bersama-sama saya pada hari ini Okey, jadi sekiranya ada netizen yang ingin bertanya mengenai masalah batuk berpanjangan boleh kemukakan di ruangan komen dan saya akan cuba kongsikan jawapannya. Jadi berbalik kepada punca batuk berpanjangan tadi batuk berpanjangan yang serius dan yang tidak serius. Okey, jadi sangat penting untuk anda berjumpa doktor adalah supaya anda mengetahui bahawa batuk berpanjangan anda itu adalah puncanya yang serius seperti kanser ataupun TB ataupun puncanya adalah yang tidak serius Yang tidak serius bermaksud mereka kebiasaannya tidak akan membawa maut. Okey, jadi apabila kita bercakap mengenai punca batuk berpanjangan yang tidak serius yang serius tadi saya katakan dua yang penting tadi iaitu TB dan kanser paru-paru. Yang tidak serius bermaksud mereka tidak akan membawa maut tetapi akan menyebabkan ketidakselesaan akan menyebabkan masalah-masalah lain Contoh masalah yang boleh berlaku sekiranya batuk berpanjangan ini tidak dirawat ialah anda boleh mendapat masalah urinary ataupun stress incontinence mudah terkencing dalam seluar Anda juga boleh mendapat cough syncope iaitu pingsan ketika batuk dan anda juga boleh mendapat masalah pendarahan di mata ataupun conjunctival hemorrhage. Anda juga boleh mendapat masalah buasir kerana apabila kita batuk tekanan akan menjadi tinggi di dalam badan, seterusnya boleh menyebabkan masalah-masalah yang saya nyatakan sebentar tadi. Jadi amat penting untuk anda menentukan apakah punca batuk anda supaya ianya boleh dirawat dengan baik dan berkesan Jadi saya telah sentuh tentang dua punca batuk yang serius dan boleh membawa maut iaitu TB dan kanser paru-paru, dan ada juga batuk yang tidak berapa serius bererti batuk berpanjangan tetapi kebiasaannya ianya tidak membawa maut.
Ya, yang selalu saya jumpa ialah yang pertama adalah asma. Ya, jadi pesakit yang mengidap asma yang tidak dirawat dengan baik, mereka boleh mendapat masalah batuk berpanjangan ya. Okey, Waalaikumsalam Ismailiza Maizan ya. Keluar hujan lebat. Oh, nampaknya sekarang ni musim hujan sudah mula melanda ya. Jadi menarik kerana musim hujan sering dikaitkan dengan pesakit asma yang tidak kontrol ya. Kebanyakan pesakit asma senang mendapat serangan asma terutamanya ketika musim hujan ya. Ini kerana cuaca yang sejuk boleh menyebabkan saluran pernafasan untuk pesakit asma tadi menjadi lebih sempit. Jadi mereka senang mendapat serangan asma ya. Jadi berhati-hati dalam kedatangan musim hujan untuk semua pesakit-pesakit asma sekalian ya. Okey, jadi baiklah, punca pertama ya, batuk berpanjangan yang tidak begitu serius ialah asma. Kerana asma yang tidak terkawal boleh menyebabkan batuk berpanjangan ya. Ciri-ciri batuk untuk pesakit asma ialah kebiasaannya batuk mereka akan menjadi teruk sekiranya mereka terdedah kepada suhu yang sejuk ya, ataupun terdedah kepada habuk ya. Jadi ketika saya bertanya pesakit asma, saya akan bertanyakan, adakah batuk anda menjadi teruk ketika terdedah kepada aircon ataupun habuk ya. Jadi sekiranya mereka mengatakan ya betul, jadi itu adalah petanda ya yang menunjukkan bahawa kemungkinan batuk berpanjangan mereka tadi adalah berpunca daripada penyakit asma tadi ya, asma. Yang punca kedua ialah COPD ataupun chronic obstructive pulmonary disease ataupun sumbatan paru-paru kronik ataupun kita panggil paru-paru perokok ya. COPD adalah penyakit yang sering berlaku di kalangan perokok ya, di mana paru-paru perokok mereka kerap mendapat penyakit COPD ini, dan penyakit COPD ini boleh menyebabkan masalah batuk berpanjangan ya. Ciri-ciri batuk di kalangan pesakit COPD ialah kebiasaannya batuk mereka berlaku di waktu pagi ya. Kebanyakannya batuk mereka ada banyak kahak ya, dan kebanyakannya batuk kahak mereka mungkin berwarna hitam ya atau berwarna coklat ya. Kemungkinan kerana tar rokok tadi yang telah melekat di paru-paru menyebabkan bila mereka batuk, batuk mereka menjadi warna coklat ataupun hitam ya. Okey, ada soalan daripada Nolela. Okey, Assalamualaikum Akak. Bagaimana nak ubat batuk yang dah 5 tahun lebih? Dah bermacam-macam ubat tak boleh makan. Okay, baiklah Nolela ya, terima kasih atas soalan ya. Jadi apabila kita bercakap mengenai batuk yang berpanjangan terutamanya dah 5 tahun lebih batuk ya, 5 tahun batuk ya, jadi perlu kita kenal pasti apakah punca batuk tersebut ya. Anda perlu berjumpa dengan doktor anda supaya doktor anda boleh menggali lebih banyak info atau maklumat sejarah ya. Kita boleh lihat sejarah keluarga, sejarah pekerjaan ya, sejarah pemakanan ya. Jadi banyak sebenarnya faktor-faktor berkaitan yang boleh menyebabkan batuk itu sendiri. Setelah itu doktor akan memeriksa paru-paru anda ya, kemudian melakukan ujian-ujian seperti ujian X-ray, ujian spirometri, ujian CT scan dan ujian bronkoskopi ya, seperti yang pernah saya sharekan di dalam Facebook post saya 2 hari lepas, menunjukkan gambar saya sedang melakukan bronkoskopi ya. Itu adalah antara ujian-ujian yang perlu kita lakukan bergantung kepada tahap diagnosis ataupun punca batuk yang kita suspek itu tadi. Jadi kepada Puan Nolela ya, saya perlu mengetahui dengan lebih jelas apakah ciri-ciri simptom batuk tersebut. Adakah batuk tersebut lebih teruk pada awal pagi ataupun lebih teruk pada awal malam? Adakah lebih teruk ketika terdedah kepada musim sejuk ya? Adakah berwarna kahak warna hijau, kahak warna putih? Jadi ada banyak detail atau penerangan yang saya perlukan ya daripada Puan untuk saya mengenal pasti apakah punca batuk yang Puan telah hadapi selama 5 tahun ya, dan bermacam-macam ubat makan. Jadi soalan saya, pernahkah Puan berjumpa dengan doktor pakar paru-paru ya, kerana di dalam perubatan paru-paru kita telah dilatih untuk mengenal pasti apakah punca batuk berpanjangan tersebut ya, apakah ujian-ujian yang perlu dilakukan dan bagaimana untuk merawatnya ya. Ketahuilah bahawa setiap penyakit ada penawarnya ya. Jadi saya ingin sharekan sedikit tambahan ya. Saya telah nyatakan punca batuk berpanjangan ada yang serius, ada yang tak serius ya. Jadi yang serius saya dah nyatakan tadi TB dan kanser paru-paru, yang tak serius saya dah nyatakan antaranya ialah asma, COPD ya. Yang lain, yang ketiga adalah bronkiektasis ataupun paru-paru berparut. Ya, jadi bronkiektasis ini juga boleh menyebabkan batuk berpanjangan. Kebiasaannya pesakit bronkiektasis mereka akan mendapat masalah batuk berkahak kebiasaannya ya, kahak warna kuning, kahak warna hijau atau kahak warna putih. Kebiasaannya kahak warna putih. Tetapi sekiranya mereka mendapat jangkitan kuman, kahak mereka boleh bertukar menjadi warna kuning ataupun warna hijau ya. Jadi itu adalah antara tanda-tanda pesakit bronkiektasis ya. Selain daripada itu ya, penyakit reflux ya boleh juga menyebabkan batuk yang berpanjangan ya.
Reflux adalah satu penyakit yang mana ketika anda makan, anda merasakan makanan itu seperti mahu terkeluar semula, ya, atau kita panggil reflux esophageal gastroduodenitis. Berarti terdapat radang, ya, di dalam bahagian saluran pemakanan anda, ya. Jadi sekiranya anda mengalami simptom batuk itu lebih teruk pada waktu malam, lebih teruk ketika makan makanan yang berminyak, ya, makanan yang berlemak, makanan yang bergoreng, dan ketika makan, ketika rasa macam makanan itu mahu keluar semula, jadi itu adalah antara tanda-tanda anda menghadapi masalah reflux. Jadi jika anda menghadapi masalah reflux, kita akan memberikan ubat reflux tadi, ubat tablet kebiasaannya untuk membantu menyembuhkan reflux anda. Saya pernah bertemu dengan seorang pelajar berusia 13 tahun, ya, mengatakan bahawa baru-baru ini berat badannya semakin bertambah, ya. Ketika itu juga batuknya mula teruk, ya. Setelah saya bertanya lebih lanjut, pelajar itu mengatakan bahawa ketika makan, makanan itu terasa seperti mahu keluar semula, ya. Dan saya pun memberikan ubat reflux tadi, ya. Setelah memakan ubat reflux selama seminggu hingga 2 minggu, ya, batuk dia sembuh, ya. Jadi kita perlu kenal pasti apakah puncanya, kemudian barulah kita boleh memberikan apakah rawatan yang terbaik untuk menyembuhkan penyakit itu tadi, ya. Baiklah, saya harap Puan Nurlela jelas, ya, tentang rawatan untuk penyakit batuk berpanjangan tadi, ya. Puan Nurlela perlu berjumpa dengan doktor, ya. Lebih baiklah doktor pakar supaya lebih banyak soalan yang kita boleh tanyakan, ya, lebih detail simptom yang kita boleh kenal pasti, dan kita boleh bantu untuk menyediakan ataupun mengorderkan ujian-ujian yang diperlukan untuk mengenal pasti apakah punca batuk anda, jadi rawatan batuk anda boleh diberikan dengan baik. Okey, soalan daripada Suhaili Ramli. Assalamualaikum doktor, mak saya hampir 2 tahun batuk dan demam and on and off. Dah pergi hospital tapi masih sama. Okey, jadi soalan saya ialah adakah hospital tersebut mempunyai doktor pakar paru-paru, ya? Cadangan saya ialah berjumpalah dengan doktor pakar paru-paru, kerana doktor pakar paru-paru memang telah banyak berdepan dengan kes-kes seperti ini, ya. Kadang-kadang doktor yang tidak di bidang kepakaran paru-paru, mereka tidak begitu terdedah dengan permasalahan kes paru-paru. Jadi mungkin mereka kurang pengalaman ataupun kurang pengetahuan untuk merawat pesakit yang mempunyai batuk berpanjangan, ya. Batuk, demam 2 tahun and on off, ya. Perkara pertama yang saya perlu pastikan adakah ini TB ataupun adakah ini kanser paru-paru, ya. Itu adalah dua pertama yang kita perlu pastikan, ya. Bagaimana cara untuk pastikan, ya? Pastikan X-ray sudah dibuat, ujian darah sudah dibuat, ya. Dan kalau boleh mungkin perlukan CT scan, mungkin perlukan buat bronkoskopi, anda perlu berbincang dengan doktor yang merawat anda, ya, Cik Suhaili, ya. Mungkin sekiranya Cik Suhaili berbincang dengan doktor anda, Cik Suhaili boleh tanyakan bolehkah dijumpakan dengan pakar paru-paru, ya, kerana pakar paru-paru adalah doktor pakar yang terbaik yang boleh membantu untuk menyelesaikan masalah ibu kepada Cik Suhaili ini tadi, ya. Terima kasih atas soalan Cik Suhaili. Saya harap ianya memberikan jawapan yang jelas, ya. Batuk 2 tahun, demam on and off, ya. Perkara ini perlu disiasat, ya, dengan teliti, ya, supaya kita boleh memberikan rawatan yang terbaik. Okey, soalan daripada Encik Syauqi Basori, ya. Adakah bronkoskopi perlu dilakukan setelah ujian TB yang dilakukan negatif dan lain-lain sebab telah disahkan tiada? Okey. Jadi selain daripada bronkoskopi, ya, perkara pertama yang kita perlu kenal pasti ialah apakah ciri-ciri batuk tersebut, ya. Adakah ciri-ciri batuk tersebut lebih menjurus kepada tanda-tanda penyakit asma, ya, ataupun tanda-tanda penyakit bronkiektasis, ya. Tetapi yang paling penting ialah kita perlu buat ujian-ujian berdasarkan simptom ataupun tanda-tanda batuk tersebut, sebab setiap karakteristik batuk itu sebenarnya memberi petunjuk kepada diagnosis ataupun apakah kemungkinan punca batuk tersebut, ya. Okey, saya pernah menerima banyak kes di mana kita rawat sebagai TB smear negatif, ya. Ramai pesakit-pesakit TB yang mempunyai TB smear negatif di mana kahak mereka negatif, ya, tetapi X-ray mereka menunjukkan tanda-tanda seperti TB, ya. Simptom mereka menunjukkan tanda-tanda seperti TB, ya, iaitu batuk yang berterusan ataupun kadang-kadang batuk berdarah, ya, hilang berat badan dengan mengejut, hilang selera makan, ya, tapi kahak negatif, ya. Kemudian X-ray, nampak banyak tumpuk-tumpuk putih di bahagian atas, ya. Jadi ini adalah lebih menjurus kepada TB. Jadi sekiranya Encik Syauqi bertanya kepada saya, yes, saya akan teruskan buat CT scan, kemudian buat bronkoskopi dan menghantar ujian Gene Expert seperti yang saya pernah nyatakan dalam FB post saya. Kerana Gene Expert adalah satu ujian yang lebih sensitif dan lebih spesifik, ya. Lebih daripada 95% sensitivity dan spesifiti, bererti dia lebih tepat untuk mengenal pasti TB, bila mengenal pasti TB walaupun TB itu dalam level yang rendah, ya. Jadi jika Encik Syauqi bertanya saya, ya, sekiranya suspicion tinggi untuk TB atau kita syak ini macam TB tetapi kahak negatif, saya akan buat scan dan saya akan buat bronkoskopi kerana itu menentukan rawatan, ya. TB boleh dirawat, jadi amat penting untuk kita mengenal pasti bahawa ini TB atau tidak, kerana jika ia TB ianya boleh dirawat. Okey.
Okey, baiklah. Puan Nurlela, batuk anak saya punca yang dulunya kena biji samboi. Lepas dia cucuk di hospital nak keluarkan biji tu sampai sekarang tak baik. Dah pergi satu pakar dan ubat luar. Okey, punca biji samboi ni maksudnya tersedak biji ke macam mana ya? Jadi memang kadang-kadang sekiranya seseorang itu tersedak sesuatu ya. Saya pernah berdepan dengan kes pesakit yang tersedak tudung pen ya, tersedak duit shilling ya, di mana tudung pen atau duit shilling tersebut tersekat di dalam paru-paru ya. Jadi rawatannya ialah kita perlu mengeluarkan tudung pen tersebut ataupun duit shilling tersebut ataupun gigi tersebut. Saya pernah berjumpa dengan orang yang accident, kemudian giginya patah dan termasuk ke dalam paru-paru, tersekat di bahagian paru-paru ya. Jadi memerlukan oksigen yang tinggi, susah bernafas. Jadi bila kita keluarkan gigi tersebut, ya mereka boleh bernafas dengan lebih lancar ya, kerana benda yang tersumbat dalam paru-paru boleh menyebabkan paru-paru itu kuncup dan menyebabkan susah untuk bernafas, oksigen rendah dan sebagainya ya. Okey, jadi mungkin Puan Nurlela boleh berbincang dengan doktor pakar paru-paru ya, apakah cara yang terbaik untuk membantu mengeluarkan ya mungkin biji samboi yang mungkin tersekat di bahagian paru-paru tersebut ya. Okey, kemudian soalan daripada Fatin Farahin ya, saya hampir 5 tahun batuk on and off ya, setiap kali batuk mesti batuk kuat dan nak termuntah tapi tak ada keluar kahak. Okey, jadi Cik Fatin ya, saya perlu bertanya dengan lebih detail ya, dengan lebih jelas. 5 tahun batuk ni on and off ya, adakah setiap hari ataupun 2-3 kali seminggu ya, dan batuk itu adakah berkahak, adakah warna hijau, warna kuning atau adakah batuk darah ya, dan adakah batuk itu lebih teruk ketika terdedah kepada suhu sejuk ataupun terdedah kepada habuk, terdedah kepada asap rokok, asap kereta, adakah ini akan menerukkan batuk tersebut ya, dan ya, jadi adakah batuk itu juga turut disertai dengan masalah seperti hilang berat badan, kurang selera makan, demam di waktu malam ya. Jadi kerana soalan-soalan ini adalah penting ya untuk kita menjurus, untuk kita lebih kenal pasti adakah batuk berpanjangan tersebut lebih menjurus kepada diagnosis penyakit asma ataupun lebih menjurus kepada diagnosis penyakit TB ataupun lebih menjurus kepada diagnosis penyakit kanser paru-paru ataupun lebih menjurus kepada diagnosis penyakit bronkiektasis, reflux dan sebagainya ya. Seperti yang saya katakan tadi, ada banyak punca batuk berpanjangan, jadi kita perlu pastikan ini adalah punca yang bahaya ataupun yang tidak begitu bahaya ya. Jadi sebab itulah untuk pesakit yang kita rasa syak daripada jawapan-jawapannya, daripada sejarahnya kita syak, oh ini macam simptom penyakit TB ya, ini macam simptom penyakit kanser paru-paru ya. Jadi kita perlu membuat ujian seperti X-ray, scan dan bronkoskopi. Kalau untuk pesakit yang kita syak, oh ini nampak daripada ceritanya lebih kepada macam penyakit asma ya, jadi kita perlu buat ujian spirometrik. Ya, jadi ujian yang kita berikan berbeza-beza ya, mengikut tahap karakteristik batuk tersebut ya. Kerana tidak semua batuk berpanjangan ini memerlukan X-ray, tidak semua batuk berpanjangan ini memerlukan CT scan, tidak semua batuk berpanjangan ini memerlukan bronkoskopi. Kita perlu melihat case by case basis. Setiap pesakit berbeza, setiap case berbeza. Kita tidak boleh pukul rata. Kita tidak boleh mengatakan, oh semua pesakit batuk berpanjangan perlu buat bronkoskopi. Oh semua pesakit batuk berpanjangan perlu buat scan. Tidak ya, bergantung kepada karakteristik ataupun ciri-ciri batuk tersebut dan ciri-ciri simptom-simptom lain yang ada pada pesakit tersebut ya. Okey, soalan daripada Muhammad Syarizal ya. Assalamualaikum. Adakah tabiat suka makan pedas di lewat malam boleh menyebabkan batuk berpanjangan ya, Encik Syarizal ya, soalan yang bagus ya. Jadi apabila seseorang itu suka makan makanan pedas ya, seseorang itu sebenarnya agak berisiko untuk mendapat masalah gastritis ya, masalah reflux ya. Jadi memakan makanan yang pedas ya boleh menjadi antara punca penyakit gastritis ya. Jadi jika seseorang itu ada penyakit gastrik ya, dia boleh mendapat masalah batuk berpanjangan ya. Jadi perlu berhati-hati untuk orang yang suka makan makanan pedas tadi ya. Dan tabiat makan di lewat malam juga boleh menjadi punca batuk berpanjangan ya. Bagaimana ini berlaku ya? Kerana apabila seseorang itu makan lewat di waktu malam ya, ketika setelah makan mereka akan terus tidur ya. Jadi ketika itu berlaku ya, makanan yang baru dimakan tadi tidak sempat sampai ke perut dengan baik ya. Jadi mereka mungkin masih berada di saluran pemakanan ya. Jadi ketika seseorang itu baring untuk tidur ya, jadi makanan yang masih tak sampai di perut tadi boleh naik ke atas ya dan boleh pergi ke bahagian paru-paru pula. Jadi itu boleh menyebabkan masalah batuk berpanjangan ya. Jadi sebab itulah kita ingin menasihatkan pesakit-pesakit dan masyarakat ya, kalau boleh jangan makan di waktu malam ya. Kalau boleh makan selewat-lewatnya sebelum pukul 7 ataupun pukul 7 malam adalah waktu yang terlewat untuk makan malam ya. Paling lewat makan malam pada pukul 7 malam. Jangan lebih daripada itu. Kerana kita memerlukan at least 2 hingga 3 jam untuk makanan itu betul-betul masuk dalam sistem pemakanan, diproses dan dimetabolismakan dengan baik.
Kerana sekiranya kita makan lewat ya, itu boleh menyebabkan masalah reflux ya, boleh menyebabkan masalah batuk berpanjangan dan juga boleh menyebabkan masalah kegemukan ya, kerana makanan tidak dihadam dengan baik dan anda terus tidur. Jadi makanan sekiranya terus kita tidur tanpa dihadamkan dengan baik boleh menukarkan kandungan karbohidrat kepada lemak ya. Sepatutnya karbohidrat tadi ditukar kepada energi, kepada tenaga ya. Tetapi sebab kita terus tidur lepas makan, jadi makanan yang tadi sepatutnya ditukar kepada energi, kepada tenaga, terus direct tukar kepada lemak, jadi menyebabkan meningginya case obesity. Jadi sebab itulah kalau boleh makan malam selewat-lewatnya pada pukul 7 malam, jangan lebih daripada itu ya. Tabiat makan di lewat malam adalah tabiat yang tidak baik ya. Ia boleh menyebabkan batuk berpanjangan, boleh juga menyebabkan masalah kegemukan ataupun obesity ya. Okey, soalan daripada Cik Mah Samudra. Assalamualaikum dok, saya batuk dah hampir setahun, kahak berwarna putih. Awal bulan 9 ni baru nak cek spirometri. Saya juga ada batu karang dalam hempedu. Okey, baiklah. Cik Mah ya, Samudra, tahniah saya ucapkan kerana Cik Mah telah pun berjumpa dengan doktor ya untuk mengenal pasti apakah punca batuk yang sudah pun setahun ya. Dan awal bulan 9 akan buat spirometri bagus ya. Jika anda membuat spirometri ya, kita boleh kenal pasti bahawa adakah batuk berpanjangan ini puncanya adalah asma ataupun COPD ya, ataupun benda-benda yang lain. Okey. Batuk karang dalam hempedu kebiasaannya tidak akan memberi kesan ataupun efek pada batuk tersebut. Kemungkinan ianya adalah penyakit berlainan yang tidak ada kaitan dengan batuk tadi ya. Tetapi kebiasaannya wanita berusia 40-an ya yang mengalami masalah obesity, kebiasaannya mereka juga ada masalah batuk karang dalam hempedu ya. Jadi kebiasaannya sakit-sakit seperti ini, mereka sekiranya mereka mendapat masalah obesity ya, mereka juga mudah mendapat masalah reflux. Jadi apabila mendapat masalah reflux, mereka juga boleh mendapat masalah batuk berpanjangan ya. Jadi kita melihat di situ ada saling kaitan ya antara pesakit yang obesity ataupun mengalami masalah kegemukan tadi dengan masalah reflux dan seterusnya mendapatkan masalah batuk berpanjangan ya. Okey, jadi saya harap penjelasan saya jelas ya untuk Cik Mah Samudra ya. Semoga apa yang saya jelaskan tadi dapat mendapat manfaat ya. Okey, jadi seperti yang saya terangkan tadi ya, untuk kita mengetahui apakah punca batuk berpanjangan yang kita hadapi ya, kita perlu berjumpa doktor. Sebab baiknya adalah doktor pakar paru-paru kerana kita memang berpengalaman untuk handle kes-kes batuk berpanjangan ya. Setelah kita kenal pasti daripada sejarah, daripada cerita, daripada ciri-ciri batuk yang diceritakan tadi, kemudian barulah kita boleh diagnose, boleh kita pastikan apakah punca batuk berpanjangan tersebut ya. Yang paling penting kita mahu pastikan adakah ini kanser paru-paru, adakah ini TB. Ini adalah dua perkara yang sangat perlu kita pastikan untuk pesakit yang mempunyai kes-kes batuk berpanjangan ya. Kerana apa? Kerana kalau TB ianya boleh dirawat ya, tetapi TB yang tidak dirawat boleh membawa maut ya. Dan kalau kanser tahap awal juga boleh dirawat ya, tetapi kalau kita biarkan dan tidak mengesannya, ianya boleh menyebabkan merebak kepada stage akhir dan seterusnya juga boleh membawa maut ya. Jadi jangan pandang remeh, jangan pandang rendah masalah batuk berpanjangan ya, kerana batuk berpanjangan ya yang tidak dirawat ya boleh membawa maut sekiranya diagnosisnya adalah TB ataupun kanser paru-paru tadi ya. Dan sekiranya batuk berpanjangan ya yang puncanya adalah tidak begitu serius, contohnya puncanya asma, COPD, bronchiectasis, reflux ya, rhinitis, resdung ya, walaupun mereka tidak akan membawa maut insya-Allah ya, tetapi sekiranya batuk tersebut tidak dikawal ya, ianya akan membawa masalah-masalah yang lain ya, iaitu masalah-masalah yang saya telah jelaskan tadi ya, iaitu masalah seperti buasir, masalah seperti mata berdarah ya, masalah seperti pingsan ataupun cough syncope ya, masalah seperti urinary incontinence ataupun stress incontinence di mana terkencing dalam seluar ya. Jadi saya ramai pesakit yang ada masalah terkencing dalam seluar, mereka menghadapi masalah emotional, emosi, stress, depression. Kerana masalah stress incontinence tadi ya, terkencing dalam seluar tanpa sengaja ketika batuk, boleh menyebabkan seseorang itu kehilangan keyakinan diri ya. Jadi juga boleh menyebabkan seseorang itu kehilangan kekuatan sosialnya ya, di mana rakan-rakan mula menjauhkan diri, pelanggan pun mula takut dia kenapa asyik batuk berpanjangan ya, jadi mereka takut. Jadi ada seorang pesakit saya yang mengalami masalah batuk berpanjangan, dia bisnesnya merudum ya ketika mengalami batuk tersebut kerana pelanggan-pelanggannya ramai yang lari, rakan-rakannya ramai yang menjauhkan diri, jadi dia stres. Jadi perkara batuk berpanjangan ini tidak hanya dari segi kesihatan dia, tetapi juga efeknya, kesannya adalah dari segi ekonomi, mental, spiritual, family, relationship ya. Jadi banyak kesan-kesan batuk berpanjangan yang tidak dirawat ini sebenarnya ya, kalau dilihat daripada aspek yang lebih meluas ya.
Okey, Nurila, maaf doktor, sekarang ini saya nak ubat apa yang paling baik untuk diminum supaya batuk anak saya tu okey untuk sehari. Kesian tengok dia bila batuk sampai sesak nafas. Yang peliknya bila pergi hospital, x-ray just ILU, bila dah check semua doktor kata tak ada penyakit yang sakitnya anak saya. Sebab tu malas nak pergi hospital. Sekarang ni semua ubat tak masuk. Sekarang dah makin teruk. Saya nak ubat boleh hentikan batuk anak saya untuk sehari. Kesian bila saya tengok anak saya siang dan malam tak pernah berhenti. Okey, saya pun simpati ya mendengar masalah anak kepada Puan Nurila ni ya. Nasihat saya ialah tolonglah bawa anak puan berjumpa doktor pakar kanak-kanak yang menjurus di bidang paru-paru ya. Pakar kanak-kanak bidang paru-paru, pediatrics respiratory physician. Jumpa dengan pakar kanak-kanak menjurus bahagian paru-paru tersebut, insya-Allah dia boleh bantu puan, kerana saya tidak boleh memberikan konsultasi ataupun mempreskripsikan ubat secara online kerana saya tidak berjumpa dengan anak puan, saya tidak memeriksa anak puan ya, saya tidak boleh memberikannya, tidak dibenarkan memberikan ubat sebarangan tanpa melakukan pemeriksaan yang teliti ya. Jadi nasihat saya ialah puan perlu berjumpa dengan pakar kanak-kanak di bidang paru-paru ya, untuk disahkan atau untuk dicari apakah puncanya. Kerana apabila kita telah tahu puncanya, insya-Allah keadaan tersebut boleh dirawat ya. Jadi saya berharap Puan Nurila lebih jelas ya tentang keadaan anak Puan Nurila ya, dan saya doakan semoga anak Puan Nurila segera sembuh daripada penyakit batuk berpanjangan yang dihadapinya. Okey, jadi mungkin saya pun telah menjelaskan hampir ke semua aspek mengenai batuk berpanjangan ya. Jadi batuk berpanjangan ini kita akan melihat juga dari segi tahap severity ataupun tahap seriusnya ya. Kalau batuk berpanjangan tersebut boleh disiasat ataupun dirawat sebagai pesakit luar, kita boleh merawat sebagai pesakit luar. Tetapi kalau batuk berpanjangan tersebut sangat serius sehingga menyebabkan masalah pingsan ya, sehingga menyebabkan masalah berdarah di mata dan sebagainya ya, kemungkinan perlu dimasukkan ke dalam ward. Jadi kita perlu assess atau kita perlu periksa setiap pesakit itu menurut ciri-cirinya yang tersendiri. Kita tidak boleh pukul rata, oh semua sakit batuk berpanjangan perlu masuk ward, tidak semestinya ya. Ada pesakit batuk berpanjangan yang kita boleh merawat sebagai pesakit luar, dan ada pesakit batuk berpanjangan yang perlu dimasukkan ke dalam ward untuk pemeriksaan yang selanjutnya ya. Jadi setiap pesakit berbeza ya, setiap batuk berpanjangan juga berbeza ya. Tidak semua batuk berpanjangan bermaksud anda ada kanser, tidak semua batuk berpanjangan bermaksud anda ada TB, tidak semua batuk berpanjangan bermaksud anda ada asma dan sebagainya ya. Setiap pesakit adalah berbeza ya. Setiap orang yang mengalami masalah batuk berpanjangan kemungkinan mempunyai diagnosis ataupun punca yang berbeza-beza. Jadi setiap punca yang berbeza perlu diperiksa dengan cara yang berbeza dan perlu dirawat dengan cara yang berbeza ya. Sebab itulah perlu untuk berjumpa dengan doktor pakar paru-paru terutamanya ya, kerana penyakit batuk berpanjangan adalah penyakit yang complicated ataupun agak rumit untuk diselesaikan di peringkat doktor biasa ya. Okey, soalan daripada Encik Arif Rahim ya, doktor kalau selalu kena batuk kenapa ya, kejap baik lepas tu datang balik, ada simptom apa-apa tak? Okey, terima kasih di atas soalan ya Encik Rahim ya. Jadi batuk berpanjangan ya, seperti saya ceritakan pada awal tadi ya, ada banyak puncanya ya, kejap baik, kejap tak baik ya. Itu adalah kemungkinan simptom yang menunjukkan anda mempunyai mungkin penyakit tertentu ya. Kalau kejap baik, kejap tak baik itu kemungkinan anda menghidap penyakit asma ataupun COPD ataupun reflux ataupun rhinitis ataupun resdung. Jadi ada banyak kemungkinannya ya. Jadi nasihat saya lah pergilah berjumpa doktor pakar paru-paru terutamanya untuk kita gali ataupun untuk kita kenal pasti dengan lebih jelas apakah batuk berpanjangan tersebut, adakah asma ataupun gastritis ataupun reflux ataupun resdung rhinitis ataupun adakah TB ataupun kanser paru-paru. Banyak kemungkinannya Encik Arif ya. Batuk berpanjangan adalah satu topik yang luas dan puncanya adalah banyak. Jadi untuk mengetahui apakah punca batuk berpanjangan anda satu demi satu, perlu berjumpa dengan doktor yang pakar untuk kita menyiasat dan membuat ujian yang tertentu untuk kita menemukan rawatan yang terbaik untuk sakit yang dihidapi. Okey, baiklah, nampaknya mungkin setakat ini saja perkongsian daripada saya ya. Harapan saya ialah pihak para netizen dapat memahami konsep ataupun masalah batuk berpanjangan ini yang sebenarnya ya. Jadi sebagai kesimpulannya, saya ingin menyimpulkan ya bahawa batuk berpanjangan adalah bermaksud batuk yang simptomnya lebih daripada 8 minggu untuk orang dewasa dan lebih daripada 4 minggu untuk kanak-kanak ya. Tetapi sekiranya anda batuk lebih daripada 2 minggu, anda sudah perlu mula merasa risau ya. Dan punca batuk berpanjangan ini boleh diberikan kepada dua punca yang penting, iaitu punca yang serius yang bahaya dan punca yang tidak begitu serius atau tidak begitu bahaya. Yang serius atau bahaya adalah kita perlu pastikan adakah ini TB atau kanser paru-paru, dan punca yang tidak begitu bahaya adalah seperti asma, COPD, bronchiectasis, rhinitis ataupun resdung ya, reflux, sinusitis dan sebagainya ya.
Okey, jadi setiap jenis batuk berpanjangan mempunyai punca yang berbeza-beza dan setiap punca perlu dirawat dengan cara yang berbeza-beza. Okey, terima kasih doktor. InsyaAllah umur anak saya dah 9 tahun sekarang ni, mula kena batuk dari tahun 2016, hanya Allah yang tahu. Okey, sama-sama ya Puan Nurlela, semoga dipermudahkan urusan rawatan anak Puan Nurlela dan semoga dia segera berjumpa dengan penawarnya. Okey, baiklah, kita jumpa esok ya dengan bersama sesi bersama Dr. Rafidah Pakar Buah Pinggang. Esok kita akan bincangkan mengenai suplemen dan kesihatan paru-paru, apa kaitannya. Okey, baiklah, kita jumpa pada sesi esok. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.